¿Qué? Terima kasih. Ini mungkin sidang akhbar terakhir untuk parlimen kali ini oleh saya. Kerana saya tidak lihat hari Khamis pun saya ada di parlimen, saya rasa mungkin tidak ada peluang. Tapi saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir dan juga kepada warga pemberita yang berada di parlimen. Dan saya ingin menyatakan bahawa kami telah menerima banyak soalan daripada para pemberita tentang rang undang-undang anti berita tak benar yang telah diluluskan semalam. Khususnya tentang komen-komen. Apabila kita lihat jawapan yang diberikan oleh pihak menteri, tidak mengambil berat tentang keraguan dan juga kebimbangan semua pihak bahawa bukan sahaja kebebasan bersuara akan mati, tapi juga kebebasan akhbar akan menjadi sejarah. Kerana akhirnya kalau kita lihat takrifan berita tak benar diputuskan oleh pihak pendakwa raya, dan kita telah lihat macam mana pihak pendakwa raya mengadakan pendakwaan secara berpilih, selective prosecution, dan bersikap double standard berulang kali, di mana mana undang-undang hanya akan dikenakan ke atas pihak pembangkang. Sedangkan bila pihak pembangkang menjadi mangsa, mereka tidak dapat keadilan kerana pihak pendakwa raya ingin mendakwa pihak yang bersalah. Di sini saya hendak tegaskan, di sini kita tidak mempersoalkan atau meragui kewibawaan mahkamah. Kritikan yang saya buat bukanlah ditujukan kepada mahkamah, tetapi ditujukan kepada peguam negara dan juga pendakwa raya. Ini saya nak tegaskan. Kerana banyak kali bila saya tujukan kepada pendakwa raya, ia pula diputarbelikan bahawa saya pula mempersoalkan mahkamah dan sehingga saya dihadapkan ke mahkamah kerana menghina mahkamah. Bila saya tidak mempersoalkan mahkamah, saya hanya mempersoalkan pendakwa raya, iaitu peguam negara. Saya nak berikan contoh kes anak saya pada tahun 2012, pada tahun 2011, di mana beliau telah didakwa mencabul kehormatan pelajar yang sama kelas dengan dia. Saya telah diminta untuk buat laporan polis pada 2012. Untuk kes yang berlaku 2010 lah, kan saya tengok, minta maaf. 2010. Yang kes yang telah berlaku lama. Tapi saya diminta oleh polis untuk membuat laporan polis supaya pihak pendakwa raya boleh mendakwa pihak yang tidak bertanggungjawab yang membawa dakwaan palsu ke atas anak saya. Saya telah akur dan juga membuat laporan polis seperti yang diminta oleh pihak polis, tapi sehingga hari ini, 6 tahun tidak ada sebarang pendakwaan dibuat oleh pihak pendakwa raya. Inilah bukti bahawa ada pendakwaan berpilih, ada double standard. Anak saya masa itu bawa 16 tahun, budak bawa umur. Tetapi telah pun difitnah dengan dakwaan palsu yang begitu jahat sekali. Didakwa mencabuli kehormatan gadis pelajar yang sama kelas dengan dia. Itu tidak benar langsung. Dan dibuktikan bila gambar yang mereka tunjukkan bukanlah orang Malaysia, orang Hong Kong yang tak pernah datang ke Pulau Pinang. So itulah yang kita lihat. Bila ada satu lagi undang-undang seperti ini, sememangnya ia akan ditujukan ke atas pihak pembangkang dan juga kepada pihak wartawan yang mahu siarkan berita benar. Anda tidak akan dibenarkan siarkan berita benar, khususnya skandal-skandal seperti 1NDB. Habis cerita. Kebebasan akhbar menjadi sejarah, kebebasan bersuara akan mati di Malaysia. Nah, itulah sebabnya kita perlu berusaha bersungguh-sungguhnya untuk mengubah kerajaan. Kerana kalau kita tidak mengubah kerajaan, semua ahli parlimen termasuk warga pemberita akan masuk ke penjara.
Saya tidak menyatakan bahawa semua yang disiarkan oleh pemberita itu benar, itu adalah benar. Ada juga yang palsu. Tapi takkan nak hantarkan mereka ke penjara. Kalau ada apa-apa masalah, samanlah di mahkamah. Itu sudah cukup. Mengapa sampai nak jadi ia sebagai satu kesalahan jenayah? Tak kira masuk penjara ataupun didenda. Ini merupakan satu kesalahan jenayah di mana anda ada rekod jenayah. Takkan pemberita kerana siarkan berita yang tidak, yang dianggap tidak benar, ada rekod jenayah. Saman sudah cukup. Takkan sampai ada rekod jenayah. This is unacceptable. And I'm shocked that PAS can support this bill. Saya terkejut bahawa PAS boleh menyokong rang undang-undang anti berita tak benar. Okay, I think this is what I have to say. Yang komen yang terakhir ialah sekiranya kita tidak berjaya ubah kerajaan, kesannya ialah this will indeed be our last press conference in parliament. Sekarang sampai nyanyi lagu pun boleh kena. Takkan berita-berita yang kita siarkan tak kena. Okay, any questions? YB, semalam YB Azalina dalam pementangan tu, dia kata undang-undang ni boleh membantu untuk memadamkan berita tak benar tentang anak YB di internet. So, apa pandangan? Ya, tapi tak dijalankan. Ini memang satu fitnah. Ini satu berita tak benar oleh Azalina. It's a fake news by Azalina. Kerana sehingga hari ini, bila kita buat laporan polis dalam undang-undang yang sedia ada, tidak ada sebarang pendakwaan dibuat. Dan kita tidak yakin mereka akan tunaikan janji, mereka akan jalankan pendakwaan. Yang mereka nak kenakan ialah pemimpin pembangkang saja. Macam bila kita sebut tentang nyanyi lagu, mengapa Tengku Anam boleh masuk boleh masuk sekolah, kibarkan bendera, nyanyi lagu UMNO, laungkan slogan UMNO di dalam sekolah, depan pelajar-pelajar, tak ada sebarang tindakan diambil. Menteri Besar Negeri Sembilan gertak ugut nak gunakan kekerasan dan keganasan, terbalikkan meja lagi, tak ada apa-apa. So mana kita boleh percaya janji kosong Barisan Nasional? Tak boleh janji langsung, tak boleh percaya langsung. Okey, ada lagi? YB, yang PAS mengumumkan dekat pihak. Bukan, no, kita jangka dia akan menentang. Tapi tak sangka dia sokong. Itu yang kita rasa terkejut. Adakah ini parti pembangkang ataupun parti pemerintah? Dia berikan gambaran macam dia sebahagian daripada Barisan Nasional untuk sokong sebuah rang undang-undang yang mencabuli hak asasi manusia. Itu yang kita rasa terkejut. Okay. Ada apa soalan lain? YB dah mengesahkan urge the government to use this anti-fake news on the Sun. No, tak boleh. Because it cannot be retrospective. It cannot be retrospective. Tapi yang saya nak buktikan di sini ialah mereka akan laksanakan secara double standard. Mereka akan buat pendakwaan secara berpilih. Dan saya gunakan contoh anak saya, di mana mereka tak ambil tindakan. Sungguh pun mereka berjanji kepada saya akan ambil tindakan. Sampai polis minta saya buat laporan polis supaya mereka boleh jalankan pendakwaan. Polis sendiri jumpa sama saya, CID Chief Pulau Pinang masa itu. Tapi tidak ada sebarang tindakan diambil. So sekiranya masa itu mereka cakap nak ambil tindakan, tak ambil tindakan, jangan harap tentang rang undang-undang anti berita tak benar. Ini semua obong-obong kosong. Mangsa of lie lah. Mangsa fitnah jahat. That was in 2010, 2011. Okay. And, yeah. Siapa? Nik. Oh, okay, baik. Anak Nik Aziz lah.
lepas terus jadi fitnah mangsa berita kita tak pasti lah. Urusan sebab apa boleh buat? Saya rasa PAS sekarang cakap macam Barisan Nasional. So itu yang saya rasa terkejut tadi. Mengapa bila dia belum jadi parti pemerintah, dia cakap macam parti pemerintah? Kita kena terima. Dan semua warga wartawan, semua pemberita tahu bahawa rang undang-undang anti berita tak benar akan menghalang kita daripada jalankan tugas kita secara profesional. Kerana di belakang minda kita ialah kita boleh didakwa. Dan ini merupakan satu jenis self-censorship. Mana wartawan atau editor berani siarkan berita dengan rang undang-undang sedemikian? Investigative journalism, whatever that's left of it, will disappear. Tak ada orang berani nak buat siasatan lagi. Kita mungkin berani cakap, kita berani suarakan, kita berani hantam, tapi adakah anda berani siarkan? Itulah sebabnya saya cakap kebebasan akhbar akan menjadi bahan sejarah dan juga akan matikan kebebasan bersuara. Sampai social media dia pun tak lepas. So di sini kita sebut ialah siapa yang memutuskan apa itu berita tak benar? Pendakwa raya. Dan adakah pendakwa raya ada bertindak bebas? Jauh daripada itu. Tidak akan bebas langsung. They have not given any confidence to us that they will act impartially and independently. What they have done is they have used all laws as political weapons against the opposition. Sampai saya pun, ramai daripada kalangan kita jadi mangsa. Contoh paling jelas, nyanyi lagu pun kena. Boleh kritik saya, itu saya terima. Tapi takkan nak sumbat saya masuk penjara 1 tahun dengan siasatan sedemikian. So itulah rekod seperti ini, kita bimbang. Dan kita, janganlah kita tak berikan amaran. Ini adalah pertanda awal kalau Barisan Nasional terus kekal, kita semua mungkin akan jumpa lain kali di dalam penjara. Termasuk tuan-tuan puan-puan sekalian. Okay. Any other questions? Saya nak buat satu kenyataan. Ini berkaitan dengan